baju besi yang luas labuh. Allah Alam, sebab tu orang reka pada lah ni, iaitu nya sekrok. Sekrok tu goliknya, tak di dada. Lah ni orang pakat duk rekor, nak buat lagu mana, nak jadi sute tubuh manusia tu, nak jadi tak masuk, senjata tak, tak tak luk. Ha gitu. Orang buat ni, topi kanok lah ni, nak jadi bukai sekrok tak, kanok krok. Sebab apa? Sebab bedai di kepala ni galaknya mati selalu. Lepas tu orang buat. Lepas tu buat pula daripada natem-natem yang kita tak skor katanya benda tu jadi boleh jadi sekrok. لقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر واسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه باذن ربه ومن يزغ منهم عن امرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. tiga sapa eh, ayat sepuluh sampai tiga belah surah uh, sabak. Ini pun ada lagi satu ayat uh, sebagai saki baki. Tak apalah kita sambung semula. Ya? Ayat sepuluh sampai sapa pak belah. Yang saya tak baca lagi ayat pak belah. Kesoh dua orang ke Nabi. Bapak dengan anak. -anak iaitunya Nabi Daud dengan Nabi Sulaiman. Nabi Daud ni adalah bapak Nabi Sulaiman anak yang Allah Taala beri kelebihan luar biasa. Nabi Daud Allah Taala beri kepada dia kitab Az-Zabur. Wahyu di zaman dia sebagai pegangeh dan ajaran kepada kaum dia dan tu habui kepada dia sorga merdu dia panggil sorga sedap apabila dia baca kitab az-zabur sehingga menate-menate dan benar-benar hak menyawa tu dia pakak dengar sorga yang dia baca Nabi Sulaiman pula Allah Taala bui <coughs> keistimewaan yang luar biasa tak serupa dengan manusia lain dia adalah sebagai seorang rasul nabi daud pun rasul juga nabi sulaiman adalah seorang rasul dan seorang raja dan dia boleh kuapkum boleh kawan manusia jin sehingga iblis dan semua tu jadi tentera dia belakang. Allah taala wipisik kepada dia beberapa perkara yang insyaallah kita akan tengok di dalam terjemuher dia ni terjemuhi ayat yang Allah Taala wayak benar-benar yang manusia biasa tapi di waktu tu Nabi Sulaiman dan Nabi Daud boleh buat. Cuba kita tengok. Dan demi sesungguhnya ni ayat 10. Demi sesungguhnya kami telah memberikan kepada Nabi Daud limpah kurnia dari kami. Maknanya kelebihan yang sangat banyak. Sambil kami berfirman Allah Taala wayak lagu mana? Hai gunung ganang. Maknanya bukit-bukit. Ulang-ulangilah mengucap tasbih bersama-sama dengan Nabi Daud. Masya Allah. Ha, ni nah, pokok-pokok kayu yang ada di bukit-bukit semua tu. Pakat bertasbih bersama dengan Nabi Sulaiman. Benar-benar pasal ini kalau dah kita fikir dengan otak biasa kita, penpai -pen medai. -pen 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 -pen. Pokok kayu nak bertasbih kalau fikir dengan otak, dengan kira eh. Tapi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, semua tiap-tiap kara. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Semua tiap-tiap kara bertasbih kepada Allah, tapi kamu hei manusia, kamu tak faham gapo yang benar-benar makhluk tu duk duk tasbih kepada Allah. Nah sebab tu batu, kayu, manusia, jin. Nah. Semua tiap-tiap kara bertasbih berlaku kepada Allah hanya jin dan manusia yang ada setengahnya yang berime dan kebanyakannya tidak berime. tapi semua tok sapasing pakak bertasbih berlaku tu? tak mustahil maknanya kalau dah kita fikir sekaligus Allah taala ga gunung-ganang pokok-pokok kayu dan semuanya pakak bertasbih Bersama dengan nabi Daud pada waktu tu nabi Daud ya bunyi bukit-bukit kayu-kayu bertasbih bersama dia. Ini adalah suruh hai Allah Subhanahu Wa Taala dan wahai burung-burung. Kalau tengok dalam pimpinan Ar-Rahman, kalau dia orang baca pasang, tak, tak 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 tahu, burang-burang. Dia tak ada tak ada buah wow dak. Bau rongo. Baca burang. Tapi kena baca molek. Bahasa Jawi ni ya pasal ejek masa tu pesan itu masa ni orang usaha nak jadi mudah dalam haji wahai burung-burung bertasbihlah bersama-sama dengan dia tengok sebab tu burung duk kukuk cocing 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 pesan dia tu tu adalah bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun pada zahirnya burung tu ya kukuk dan natem-natem lain duk ada suara supong air duk kukuk burung duk bersuara dan sebagainya semua tu lah menunjukkan bahawa mereka sedang-sedang duk puji Allah dan duk bertasbih kepada Allah dan kami juga telah melembutkan besi baginya besi kerah dah tapi dengan tangan Nabi Daud besi jadi lembut yang ulama-ulama tafsir ayat katanya ia ambil daripada ayat Quran juga iaitu buat baju besi pada waktu itu dan boleh buat sing pradit. melalui besi. Masya Allah. Ada setengah riwayat katanya bukan arti Nabi Sulaiman Nabi bukan Nabi Daud pergi besi tu dia lembut dah. Tapi nak no, ayat katanya dengan tangi dia ni dia boleh pradit. buat go buat go melalui besi. Alhamdulillah. Nak buat apa? Misal katanya nak buat kereta padahal kereta tak ada zaman tu saya misal ya. Nak buat kereta suti. Alhamdulillah. Dengan dia buat dengan apa? Buat dengan secara mudah. Sudah. Ha, nah, itu, itu gambar katanya, misa saja katanya, hak Nabi Daud duk buat pada waktu itu. Wa asalna wa alanna lahul hadid dan kami pelemukkan besi itu dengan sebab tangi dia yang dia buat. Lagi hak tu hewi pisik kepada Nabi Daud lagi. Serta kami wahyikan kepadanya. Wahyulah. Buatlah baju-baju besi. Baju besi ni dia panggil sabirat. Baju besi yang luas labuh. Allah Alam. Sebab tu orang yang pada ni, iaitu nya sekrok. Sekrok tu galiknya, tak di dada. Dalam ni orang pakai duk reka, nak buat lagu mana, nak jadi sutih tubuh manusia tu, nak jadi berde tak masuk, senjata tak, tak tak, tak luk. Hal gitu. Orang wak buat ni, topi kanok lah ni, jadi bukan sia kerak dak kan kerak sebab apa sebab bedil di kepala ni galaknya mati selalu lepas tu orang buat lepas tu buat pula daripada nate-nate yang kita tak skor katanya benda tu jadi boleh jadi sia kerak iaitu apa buat daripada ular. buat daripada ular, ambil tahi dia tu hipong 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 hipong, hipong, jadi sia kerak masya-Allah ini adalah usaha manusia untuk nak kaji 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 kalau nak buat kalau nak ambil besi tok sini boleh jadi berat tapi sekerak ya tak berat supaya dengan besi yang ada nah lepas tu besi pula cuba kita gambar learning sekarang ni besi yang direk, dicari oleh manusia besi reknya cuba kita tengok sika-sika hak harga mahal tu akak sebelah tangih seputar tangih akak sika sute. Yang ada tayar, ada ring, ada magak dia, ada gotu, ada gani. Masya Allah. Ini nak ayat katanya. Usaha manusia untuk reka benda-benda baru dan cari untuk nak jadi kemudahan kepada manusia. Pada zaman itu, lagu itulah. Nabi Daud yang Allah Ta'ala bagi kepada dia. Dan sempurnakanlah jalinannya sekadar yang dikehendaki. Iaitu apa? Mengaturkanlah. Gotu gani, gotu gani untuk nak predik mu jadi sempurna. Dapat lagi. Dan kerjakanlah kamu wahai Daud dan umatmu. Amal-amal yang soleh. Ha, ini ni sakuk. Saat ni nampak pasal ke dunia eh go tu go ni tapi hak sebenarnya adalah ...ibadah kepada Allah Taala juga yang Nabi Daud buat dia buat besi buat go tu buat go ni tapi noknya lagi jangan lupa diri kamu Hei Daud dan kaummu dan umatmu iaitu nya beramal lillahi subhanahu wa taala iaitu nya beramal ibadat sesungguhnya aku am, amat melim, amat melihat akan segala yang kamu kerjakan Ini termasuk kita belaka pun kena buat lagu ni dan kena yakin macam ni ada nota kaki tapi dia sebagai apa sebagai royak cium yong ayat mengenai keistimewaan keistimewaan yang telah dikurniakan oleh Allah taala kepada Nabi Daud alaihi salam lihat ayat 79 sampai 80 suratul anbiya yang sudah pun kita belajar lama dah ni duduk dalam juzuk yang ke juzuk yang ke 17 suratul anbiya nah ni Allah taala ayat pandak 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 ya suratul anbiya ni Kesoh nabi yang pasal pandak-pandak mari so ayat dua ayat dua tiga ayat gitu ya. Ha ni ia cium ayat ni dengan suratul anbiya. Mari pula ayat yang kedua belah. Anak Nabi Daud iaitu nya Sulaiman. Dia nama ni nama dalam dalam bahasa Arab Daud. Tempat kita yang Daud tempat kita tak apa apalah. Nah, Sulaiman. Sulaiman tempat kita Sulaiman. Begitu. Nah, kita kita usaha jadi betul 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 nama. Ini dalam bahasa bahasa Arab. Belum pada ni. Sebab apa? Sebab nabi-nabi yang ada disebut di dalam Quran ni dia nabi dalam kalangan Bani Israel. Anak Nabi Yaqub. Nah, turun temurun, turun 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 tu daripada Nabi Yaqub. Ya dia jadi setaka, jadi setaka besar saya panggil anak cucu dia ni banyak ke jadi jadi rasul jadi nabi sebab itulah orang-orang putih dia panggil Daud dia panggil David Sulaiman dia panggil Solomon supo ya maksud hok nok hok ha tula ya cuma pegangnya akidah memang berlainan walaupun nama yang dia sebut adalah sama Allah Taala firman ya? dan kami kurniakan kepada Nabi Sulaiman kuasa menggunakan angin untuk perjalanannya. Masya Allah. Dia ya, pergi mana-mana, gunung angin. Ini tengok, insya Allah, tengok dalam, dalam tafsir sikit lagi. Lagu mana dia gunung angin yang dia sang, sangkan kepada angin, pergi situ, pergi sini dan sebagainya. Dia apa? Sebagai situ. Eh? Siapa ada pimpinan Ar-Rahman, tolong Tolu beki sikit. Ya tulis dalam ni sebagai. Sebagai. Hak sebenarnya sebagai. Perjalanannya adalah menyamui perjalanan ni biasa sebulan. Masya-Allah. Gi pop siapa? Ni kalau dah kita gambar roye-roye yang dibuat oleh orang-orang putih. Roye apa eh? Alibaba. Katung-katung Aladin. Aladin itu daripada Alauddin. Ha, Jadi Aladin. Ini orang buat. Raya iaitu ambil cerita-cerita yang ada di dalam kitab-kitab dulu dan ada di dalam Quran. Mari buat raya. ini kita boleh tengok file-file dan sebagainya. Nabi Sulaiman ni ada. Orang-orang putih. Buat raya. Lepas tu, dia raya pun maknanya tak tak jauh sangat yang ada di dalam Quran katanya Nabi Sulaiman boleh buat gitu boleh buat gini dan sebagainya. Nah, biasanya perjalanan sebulan. Kalau dia orang jalan biasa nak boleh sapa, tapi dia buat Nabi Sulaiman ni Allah Taala wui kepada dia, dia boleh pergi dalam sekelip mata. Sebentar. Ya? Lepas tu tentera-tentera dia banyak jin manusia. Saya ingat apa? Tu hera ya. Insya-Allah nanti kita tengok dalam surah tu An-Namli sikit lagi. Surah An-Namli lepas belum lep, lep, belum lep, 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 lepas ada itu lepas pada ni. Ya itu ke apa? Nabi Sulaiman dia duduk di di istana dia. Dia tanya. Tanya ramai-ramai jin, tanya manusia. Siapa kata boleh ambil singgah sana iaitunya istana Raja Balqis yang ada di di Yaman. Nabi Sulaiman berada di Baitul Maqdis pada waktu itu. Dia tanya, siapa boleh ambil? Boleh tunjuk ke aku depan, aku nak tengok. Masya Allah, adanya jin. Beberapa jin. Salah satunya, jin Ifrit. Yang orang-orang Melayu kita panggilnya Afrit. Qala Ifritun minal jin. Itu herayak di dalam surah tu An-Namli. Satu jenis jin daripada ramai-ramai jin tu namanya ifrit ya gaya katanya Aku nak ambil istana sana. Tapi ada lagi lebih daripada ifrit sana. Satu jenis jin juga yang Allah Ta'ala wui pisik kepada dia. Yang dia duduk di bawah jaga air eh, Nabi Sulaiman. Ni nak no, ayat katanya dengan Nabi Sulaiman ni. Dia pada waktu tu. Bukan saja manusia. Tapi dia retoh sampai ke jin iblis. Syaitan duduk di bawah dia. Tapi dia tidak takabur. Semua yang Allah Ta'ala bagi kepada dia, dia selalunya mengucap, Hatha min fadli Rabbi, liyabluwani a ashkuru am akfur. Inilah kurnia yang Allah Ta'ala bagi kepada aku, dia nak uji aku, adakah aku syukur ataupun tidak. Ini kuasa yang ada di dalam, di tangan Nabi Sulaiman. Sebab itulah, ahli kaji Ahli tafsir lah utama sekali. Dia mari hurai so, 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 so. Katanya, kuasa yang ada pada Nabi Sulaiman pada waktu tu, dia guna betul dengan cara dia sebagai seorang manusia, seorang hamba, seorang rasul sebagai dan raja, dia guna amnat betul dengan cara yang sebenarnya. Bila kita tengok pada hari ini, hari ini saya tambah ni tak? Iaitu, orang apabila duduk dalam tamneng, go to tamneng, ni, Cahaya amnat Mula naik tamnaik sikit, Minta maaf ni. Mula nak kelebeh dulu, Mula nak Mula nak menipu, Mula nak kelong, Mula berasa katanya dia lebih, Dia ya boleh sangga tu sangga ni, Ha tu dah, guna tak kena dengan. Seperti mana yang Allah Ta'ala beri kepada, Rasul-rasul dan nabi-nabi pada zaman dahulu, Sehingga, Kalau nak katanya, Sama ke dengan amnat nanti, Orang-orang zaman ni, Oh, ku kuku tak ada lagi. Nak no, ayat katanya, Nabi Sulaiman yang Allah Ta'ala bagi kepada dia, siapa yang boleh sang? Jin dia boleh sang. Pah manusia tak ada, dia lagi masuk menyelai dalam air. Yang tu hera ayat. Dalam, dalam ayat Tapi manusia, tuwe eh, kecil-kecil. Bawa rap tamneng ataupun dia rapkan tang-tang. Naik sikit ya tamneng dia. Masya Allah, mula Kedai bayar Mula tak kenal orang, mula nak tapa orang, nak berdek orang, mula nak guna kuasa, gotu, goni, gotu, gotu. Lepas tu nak mula menipu banyak. Tino-tino duduk dengan dia. Amna, nanti apa? Orang-orang kedai bayar, kedai bayar, orang ha, kecil-kecil. Duduk bawah dia belakang, dia boleh sang, boleh gotu. Itulah dalam sangkum dunia pada hari ini. Bukan Pak kita saja ada, Seluruh dunia. Yang orang guna kuasa, tak kena support dengan kalau kita banding mudah-mudah jauh langit bombing dengan ayat yang Allah Taala wayak kepada kita hubungi dengan Nabi Sulaiman, Nabi Daud dan beberapa orang nabi lagi. Akhi, cuba kita gambar. Kita biasa ngaji bilang pada ni iaitu Zulkarnain Zulqarnain. Nah, Zulqarnain masya-Allah. Kuasa dia sekerak dunia. Tapi dia tawaduk. Dia rendah diri. Ni nak ayat katanya, amanah yang dia jalan dia jalan sungguh kuasa yang ada pada tangi dia dia bukan cai amnat nanti pasal nak komheng nak zoleng nak gatu dak ha ni nah ayat yang diterjemuh ni insyaallah nanti terjemuh sekali lagi lepas baca sekali lagi ayat iaitu ayat yang ke-14 baru lepas pada tu masuk cerita sabak satu negeri yang Allah Taala firman hubungi dengan kisah orang satu satu negara ataupun satu negeri yang Allah Taala wi tapi akhir dia akhirnya mereka takabur lawan hukum Allah Allah Taala peracau jadi bodrian kepada kita sampai ke hari ini insyaallah nah ayat-ayat kisah wa ala alihi wasallam wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.